Peranan Bahasa Melayu Dasar bahasa pendidikan Malaysia itu, peranan bahasa Melayu menjadi bahasa pengantar utama bagi semua sistem pendidikan sama ada formal, di peringkat sekolah rendah, kebangsaan, menengah maupun pengajian tinggi. Pengiktirafan ini telah diwartakan dalam Akta Pendidikan 1961. Selain itu, peranan dan status bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pendidikan terutamanya di institusi-institusi pendidikan tinggi swasta mengalami perubahan atau penambahbaikan apabila pihak Parlimen Malaysia meluluskan Akta Pendidikan 1966. 1996. Berpaksikan Seksyen 2 dalam Akta 1996 dapat ditafsirkan bahawa bahasa kebangsaan dapat dijadikan bahasa pengantar di semua institusi pendidikan dalam sistem pendidikan kebangsaan. Namun demikian, menurut Seksyen 17, Kurungan 1, Menteri diberi peruntukan kuasa untuk mengecualikan penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar di sesebuah institusi pendidikan. Peruntukan tersebut secara jelas memastikan bahawa peranan dan status bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar telah mengalami perubahan yang positif dan dinamik. Bahasa Melayu sebagai alat perpaduan Yang pertama, bahasa Melayu sebagai alat penyatuan masyarakat. Ia bermakna Bahasa Melayu setelah digunakan sebagai bahasa pengantar utama yakni semua etnik dan kaum menggunakan bahasa ini sebagai bahasa utama di Malaysia. Semua kaum bahasa Melayu sebagai pengantar. Penyata Razak telah dijadikan sebagai asas ordinan 1957 alat perpaduan yang dimasukkan oleh beliau ialah meningkatkan persefahaman perpaduan kebangsaan antara penduduk yang berbilang kaum. Jadi di situ kita boleh lihat bahawa bahawasanya bahasa Melayu itu sebagai bahasa pengantar utama. Peranan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Bahasa Melayu telah menjadi bahasa ilmiah dan bahasa ilmu sejak zaman kesultanan Melayu lagi. <coughs> bahasa Melayu telah menjadi bahasa pengantar pengantar antara pedagang-pedagang di tanah Melayu pada waktu itu. Nilai dan taraf bahasa Melayu mengalami penurunan di zaman pemerintahan British. Setelah negara Malaysia mencapai kemerdekaan, bahasa Melayu telah diangkat sebagai bahasa pengantaran, bahasa kebangsaan <coughs> dan seterusnya sebagai bahasa ilmu yang dituturkan oleh cerdik pandai bermula dari sekolah kebangsaan, sekolah menengah serta institusi-institusi pengajian tinggi. Pengiktirafan ini telah diwartakan dalam Akta Pendidikan 1961 bahasa Melayu sebagai bahasa komunikasi. Seperti mana yang kita ketahui, bahasa merupakan alat perhubungan bagi manusia menyampaikan perasaan atau pemikiran dalam bentuk tulisan, lisan maupun isyarat. Dengan adanya bahasa, ianya akan menjadi lebih mudah untuk kita memahami apa yang ingin disampaikan oleh masyarakat. Ianya juga menggunakan memudahkan kita untuk mengutarakan sesuatu idea. Selain itu, bahasa komunikasi yang dapat difahami juga dapat disampaikan dalam bentuk yang gramatis serta berkualiti untuk diterima dan dipenapakai di dalam masyarakat. Maka jelaslah bahawa bahasa bahasa komunikasi yang sad ialah satu bahasa komunikasi yang satu amat penting dan akan dapat mempertingkatkan hubungan dan menambah kualiti komunikasi antara satu sama lain. Kepentingan bahasa Melayu. Kepentingan bahasa Melayu sebagai bahasa lingua franca bahasa Melayu ialah lingua franca di rantau Melayu dan Indonesia. Dalam kitab sejarah Melayu menceritakan para pedagang berusaha untuk mempelajari serta menguasai bahasa Melayu bagi memudahkan mereka berkomunikasi dengan pemimpin dan masyarakat di tanah Melayu untuk berdagang. Melalui penelitian dan kajian yang terperinci, bahasa Melayu telah diterima sebagai lingua franca atau bahasa komunikasi utama sejak lima abad yang lalu, iaitu zaman Kesultanan Melayu Melaka pada abad ke-15 lagi. Bahasa ini digunakan secara meluas dalam bidang perdagangan dan hubungan diplomatik. Kepentingan bahasa Melayu dalam sistem pendidik kebangsaan dalam mengejar arus globalisasi masa kini. Elemen yang membantu pada agenda pembinaan negara bangsa ini ialah sistem pendidikan yang menggunakan bahasa Malaysia sebagai bahasa perhantarnya. Oleh itu, Asrat negara untuk membentuk sebuah negara bangsa akan terlaksana dengan pembinaan sekolah-sekolah yang dapat menyatukan kaum-kaum di Malaysia. Permuafakatan Etnik Bahasa Melayu yang telah digunakan sebagai bahasa rasmi dan perbualan harian sebagai bahasa komunikasi dan bahasa pusuratan maka telah dipersetujui dan disepakati oleh pemimpin pelbagai kaum di negara ini agar bahasa Melayu menjadi bahasa kebangsaan bagi Persekutuan Malaysia yang telah mencapai kemerdekaan pada tahun 1957 permuaf berkaitan pelbagai kaum ini dirakam dalam bentuk dokumen tertinggi dan luhur iaitu perlembagaan negara seperti yang termaktub dalam perkara 152 para 1 sebagai bahasa bagi persekutuan tanah Melayu atau Malaysia yang merdeka Kesimpulannya bahasa Malaysia telah mencapai tahap kegemilangan sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lagi hingga menjadi bahasa lingua franca bahasa ilmu kerana Bahasa Melayu mudah untuk dituturkan berbanding bahasa lain di samping ciri-ciri yang keterbukaan yang terdapat dalam bahasa Melayu itu sendiri. Bahasa Melayu juga telah dijadikan sebagai alat perpaduan yang terpenting di dalam sistem pendidikan Melayu. Bahasa Melayu juga telah menjadi bahasa komunikasi utama bagi masyarakat Malaysia. Seterusnya ia telah menjadi bahasa Malaysia dan bahasa ilmu. Kita sebagai rakyat Malaysia perlulah berusaha untuk memelihara serta mematabatkan bahasa Melayu sehingga ke tahap antarabangsa. Sekian, terima kasih.